بسم الله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Apa khabar muslimin dan muslimat semua di rumah? Semua sihat? Alhamdulillah eh. Kita jumpa lagi a uh, dan kita ada beberapa minggu je sebelum kita menyambut bulan Ramadan. Eh kita sekarang dalam bulan Syakban. Jadi alhamdulillah kita sekarang um, akan masuk bulan Ramadan dan kita sekarang harus eh bersiap-siap untuk memasuki bulan Ramadan. Kita jangan tunggu dah masuk bulan Ramadan baru kita nak siap-siap eh aa, ataupun hari pertama Ramadan baru kita nak fikir tak. Aa, kita sedang belajar ni dalam bulan Syakban untuk bersiapkan diri kita secara spiritual eh secara fizikal bukan hanya kita nak siapkan menu sahaja satu bulan tapi kita juga nak siapkan diri kita, nafsu kita dan kita juga nak kikiskan semua bad habits kita kita. mungkin kita ada ada perangai-perangai ataupun ada sesuatu kelakuan yang mungkin tidak baik atau pra, apa tu kelakuan buruk eh kita harus kikiskan sebelum datangnya Ramadan dan salah satunya yang telah kita bincangkan dalam surah al mutafifin sifat tamak sifat yang mana kita ingin banyak ingin untung dan mana kita tipu orang sifat penipuan eh ada um, kita menipu orang tu dalam surah al mutaffifin surah ni lama saya ambil hari ni dah minggu ketiga kita masih dalam surah mutaffifin tak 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 pergi dekat the next one ke ustazah saya rasa surah al mutaffifin ni tentang penipuan ni banyak sangat uh, dan surah ni adalah surah panjang eh jadi banyak yang kita dapat uh, introspeksi diri, muhasabah diri ya. Eh. Dan musrah al-mutafifi seperti mana saya bilang, aa, orang yang mana menipu orang dan menipu kadang-kadang tipuannya adalah sedikit sahaja, orang tu pun tak tak perasan yang kita tipu dia. Ha. Kita kasih dia, dia bayar kita $10. Kita kasih dia, timbangan dia mungkin 100 gram. Dia nak 1 kilo. Eh, dia nak 1 kilo $10. Kita kasih dia, timbangan dia 100 gram kurang. Kurang sampai 100 gram, dia pun tak nampak. Ha kalau dia timbang balik eh mungkin mungkin kecut ke benda tu mungkin apa ke dia tak dia mungkin tak tahu yang kita ni uh, menipunya Ha, tapi kita dah ada hasrat dah ada dah ada niat untuk menipunya dalam hati kita Allah SWT tahu yang kita nak menipunya dalam surah al-mutaffifin ini Allah sebutkan amaran yang kuat amaran yang besar untuk orang-orang yang mana dia menipu dan orang lain tak tahu dia tak tahu orang tu tak tahu orang semua tak tahu yang dia menipu tapi siapa yang tahu Allah yang tahu Allah kata tak adakkah mereka ni tak tak ingat ke satu hari akan datang depan Allah, kita akan diri depan Allah, kita akan dipersoalkan. Sahaja satu habuk kecil pun, mithqal dzarrah, Allah akan tanya kita. Allah akan tanya kita ni baik benda baik ni, benda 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 buruk ni kita buat semua Allah akan tanya. Dan dalam hati ni tak ada orang tahu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang dalam dalam surah, dalam bulan Ramadan. Ki okay, Allah suruh kita puasa. Allah kita suruh berpuasa. Objektif Ramadan ni sama dengan mutaffifin sebenarnya. Objektif Ramadan ni Kenapa Allah suruh kita berpuasa? Uh, ada yang uh, sangka, oh kita berpuasa sebab uh, kita nak rasakan uh, kelaparan. Macam mana orang miskin yang tidak ada makanan, macam mana mereka rasakan. Itu bukan objektif puasa. Kalau saya nak katakan uh, kita nak berpuasa sahaja, uh, sekarang pun boleh berpuasa. Tak ada masalah. Kita ada intermittent fasting, ada apa. Tadi tak ada masalah. Jadi itu bukan objektif pertama. Memang daripada... Uh, hikmah Ramadan uh, kalau kita berpuasa kita dapat rasakan. Tapi orang-orang uh, yang miskin, orang-orang yang mungkin tidak ada makanan, bagaimana perasaan mereka? Tapi kita tak boleh rasakan 100% sebenarnya. Betul tak? Semalam kita kalau kita tengok kalau dalam bulan Ramadan Bulan yang sepatutnya kita rasa kelaparan adalah bulan yang banyak kita membazirkan sebenarnya. Benar tak? Kalau kita bandingkan bulan Ramadan tu kita yang banyak buang makanan. Kita yang banyak beli makanan yang sepatutnya kita tak, tak beli dan kita tak boleh makan. Itu bulan Ramadan sebenarnya bulan pembaziran subhanallah. Jadi kalau kita nak tengokkan itu saja objektifnya tak. Bukan itu sahaja. Kalau kita tengok benda-benda yang halal pun. Benda seperti persetubuhan antara suami dan isteri pun. Uh, pada siang hari itu Allah kata jangan lakukan. Jangan lakukan. Kerana apa? Itu kalau kita tengok logiknya mana eh? Tak ada logik. Kerana kita semua nak logik. Betul tak? Ha. Tak payah logik. Allah SWT di sini Allah kata Allah adalah seorang Allah ada Allah adalah uh, Al-Khaliq yang mencipta kita. Kita ni status makam, uh, makam kita adalah hamba sahaja. Jadi kita dengar apa yang Allah beritahu kepada kita, tak perlu logik. Pasti ada kebaikannya. Sama juga dan Allah tahu. Allah tahu kalau kita buat salah, kita makan, kita minum, kita bersetubuh pada siang hari. Uh, tak ada orang tahu. Allah, SWT, Allah yang tahu. Tapi yang the whole thing yang Allah SWT beritahu kita dalam bulan Ramadan, supaya kita dengar apa Allah cakap adalah, la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa. Itu objektif pertama kita. Kita masuk dalam bulan Ramadan supaya kita bertakwa, kita keluar dalam bulan Ramadan supaya kita jadi orang yang bertakwa, supaya kita lebih peka yang Allah SWT sedang melihat kita. Supaya kita lebih peka yang Allah SWT sedang mencatat dan tahu segala apa yang kita lakukan. Dalam hati ataupun di luar. Sama dalam surah Al-Mutafif ini. Kita tipu orang. Orang tak tahu kita tipu tapi Allah tahu. Allah tahu kita tipu. Allah tahu kita main-mainkan orang. Allah tahu kita ambil gajinya. Kadang-kadang kita nak kena keberikan gaji. Gaji orang tu kita kurangkan sedikit. Sebab kita tak happy kata kan Kita kurangkan sedikit 5 dolar ke kurangkan sikit Walaupun 5 dolar tu pada kita lah 5 dolar je nak beli McDonald's meal pun tak sampai 5 dolar Tapi 5 dolar tu besar pada pandangan Allah Dan kalau kita tipu dia 5 dolar sahaja Benda sikit je 1 dolar pun ha, Jangan kita kurangkan sedikit je Subhanallah Kadang-kadang kita minta diskaun dengan orang lain eh. Kita tengok ah, last posen je 20 posen je Ini semua Allah Allah nampak Di sini juga kita kita dalam surah Al-Mutafifin Allah sebutkan orang-orang yang membuat kejahatan Maka dia adalah di, di te, akan ditempatkan ke serendah-rendah tempat, suatu tempat yang sempit sekali. Nama tempat tu adalah Sejin. Dan dalam surah yang sama, Allah uh, mengatakan orang yang mana dia opposite orang-orang yang Sejin ni adalah orang-orang yang diletakkan di satu tempat yang paling tinggi. Dan paling tinggi ni namanya apa? Namanya Ailiyun tempat yang paling tinggi. Orang-orang yang buat baik, dia tempatnya adalah paling tinggi namanya Iliyun. Iliyun ni tempat dalam syurga yang paling tinggi. Masya Allah. Kalau kita lihat si jin dengan Iliyun, tempat yang paling rendah dan tempat yang paling tinggi. Ini bukan di akhirat sahaja muslimin dan muslimat. Kita fikirkan, sebenarnya Allah nak beritahu kita ni sesuatu message yang yang besar sebenarnya. Orang-orang kita kadang-kadang kita tak ala ni nanti akhirat dia cerita lah kan Sekarang kita tipu orang tak tahu pun Tapi yang maksudnya kita kalau tipu orang Kalau kita buat apa-apa pun kita mengambil hak orang lain Nampak seperti kita nak keuntungan Seperti kita ni kaya Seperti ni sebab kita ambil hak orang lain kita jadi kaya kan Tapi sebenarnya-benarnya sebenarnya dalam dunia ni kita pun ditempatkan seperti si jin ni Sijin adalah tempat yang sempit, tempat yang penuh uh, apa tu kita ada uh, azab. Ada banyak uh, apa tu mungkin uh, rintangan, ada banyak cabaran. Ini si jin. Jadi di dunia ni kadang-kadang kalau kita tipu orang, kita kita dapati kehidupan kita ni seperti si, si jin. Temp, uh, kehidupan kita ni seperti sempit seperti si jin. Kehidupan kita atau rezeki kita pun sempit seperti si jin. Kadang-kadang mungkin kita mungkin ya kita uh, kaya dari segi wang mungkin kita sebab kita ambil hak orang lain, kita uh, kita tipu orang, kita kaya. Tapi Allah sempitkan dari segi ketenangan jiwa kita. Allah sempitkan dari segi kebahagiaan kita. Allah sempitkan dari segi uh, apa tu uh, ketenangan fikiran kita. Kita rasa macam dia ya, kita ada banyak duit kita ada kita ambil hak orang lain tapi rasa dia macam jiwa kita kosong rasa macam ada masalah banyak masalah tapi masalah yang mana me menyempitkan jiwa kita rasa macam e stress lah walaupun aku ada banyak duit aku rasa stress subhanallah ah ha, itu kadang-kadang kita orang tak nampak orang nampak orang ni kaya orang ni ada kereta ada beberapa ke, buah kereta ada beberapa buah rumah, dia kaya, dia ada segala-galanya. Tapi Allah boleh kurangkan rezeki itu maksudnya ketenangan. Ketenangan ada orang ni dia kaya sangat Masya Allah datang pada saya Saya boleh lihat dia saya tengok oh, uh, Kereta dia mewah Masya Allah banyak kereta dia, dia Datang pada saya Kalau kita lihat dekat luar tu dia tak ada masalah Dia datang pada saya dia bilang Ustazah saya mungkin nampak macam segalanya ni ada Tapi sebenarnya saya tak tenang dalam hidup saya Saya tak ada ketenangan Nampak tak Uh, jadi dia tak ada ketenangan kenapa aku tak ada ketenangan saya tak ada ketenangan saya sedang cari ketenangan duit yang saya dah ada ni tidak dapat membeli ketenangan yang saya sedang cari-cari subhanallah ada orang pula dia tak ada wang ringgit dia biasa-biasa je cukup makan je tapi tengok dia bahagia nah betul-betul sincere tau dia bahagia masya-Allah ha ni Allah letakkan dia dalam dalam status yang dia tinggi dia rasa macam cukup dia kalau tengok orang kaya pun dia rasa cukup. Tak apalah. Tak apa. Allah dah kasih aku cukup dah. Aku makan nasi kicap dengan telur pun aku happy. Aku ada apa-apa ada belikan untuk anak aku happy. Dia rasa cukup. Ha subhanallah. Allah letakkan ketenangan dalam jiwanya. Allah letakkan dia rasa bersyukur dengan apa yang dia ada. Allah seolah-olah dia ni dah dalam syurga di dalam di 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 dunia ni. Seolah-olah dia dah dalam syurga. Ada orang dia ada segalanya tapi seolah-olah di dalam neraka di sebab dia ada rintangan dan cabaran dia rasa sempit sangat. Subhanallah. Kerana apa? Kerana tipu orang. Ha, jadi kejujuran di sini amat penting muslimin dan muslimat. Kita jujur dalam apa kita buat, dalam apa kita cakap. Itu semua kita kena jujur. Kadang-kadang kita tak jujur, kita beritahu orang, okay, aku akan buatkan kerja macam gini. Tapi kita buat, ala, asalkan buat je, asalkan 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 ada je, Wah, macam gitu. Maksudnya kita tidak jujur. Kadang-kadang kita ada pekerjaan. Pekerjaan kita jam 9 sampai jam 5 petang. Lepas tu kita uh, tak jujur. Kita tak berikan masa yang maknanya mereka membayar kita dari 9 sampai 5, kita tak berikan masa sepenuhnya. Kita curi tulang. Ha, jadi kita tak jujur Kita ambil hak milik Mungkin tempat kerja kita Itu pun kita tak jujur Jadi benda-benda ni semua kadang-kadang Ada bos saya Pernah beritahu saya Apa masa yang kita ambil Kadang-kadang kita ambil masa nak buat bisnes kat luar ha, Kita dibayar eh, Dibayar 9 sampai 5 Tapi kita gunakan masa tu Untuk buat Facebook ke kat Instagram Kita ambil masa tu untuk buat bisnes kat luar Haa Nampak macam tak ada orang tahu pun kita buat bisnes. Kita buat bisnes dekat handphone kita katakan. Orang tak tahu tapi kita tidak jujur. Sebab masa tu kita dibayar untuk melakukan sesuatu benda yang lain. Untuk kerja, untuk company kita, untuk syarikat kita. Tapi masa tu kita gunakan untuk buat bisnes kita. Nak buat extra duit. Ha, itu yang maksudnya salah. Jadi dari nasihat tu yang yang bos saya pernah berikan. Saya betul-betul saya bilang diri saya lah kalau masa tu untuk memang untuk ni kita buat untuk ni. Masa ni, untuk ni kita buat untuk ni. Jadi delegate masa kita jadi tidak tak uh, mengambil uh, hak orang lain. Kadang-kadang orang bayar kita tapi kita gunakan masa tu tenaga tu untuk benda lain. Ha, Subhanallah. Jadi jangan kita tipu lah. Kadang-kadang nak tipu ni senang. Nak tipu sekarang pun senang sangat nak tipu ni. Tapi kadang-kadang kita, kita tipu, kita tak dapat tipu. Tipu Allah SWT. Jadi ingat si jin dengan ilin. Si jin tu ada tempat yang rendah dan tersempit. Jadi kadang-kadang tanya diri kita. Kalau kita rasa sempit gitu eh. Adakah aku ambil hak orang lain? Uh, mungkin bukan dari segi harta. Mungkin dari segi uh, waktu. Mungkin dari segi tenaga. Uh, kita tanya diri kita. Mungkin kenapa hidup aku tak... Apa tu tak rasa tak aman ni eh. mungkin aku ambil hak orang lain dari segi faraid mungkin ada bapakku ke atau ibu yang meninggal dunia mungkin aku tak berikan pada uh, adik-beradik katakan sebab adik ah, body tak tak kisah pasal dia lah ustazah saya jaga dia kita. Tapi ni adalah faraid. Ah, mungkin kerana ini hidup kita pula rasa macam sempit. Bukan dari segi kita kaya atau miskin tau. Hidup jiwa ni tak tenang. Kita ni muslimin dan muslimat. Kalau kita buat sesuatu benda yang mana bercanggah dengan fitrah kita. Eh, kita buat sesuatu benda yang tidak baik. Kita secara cara naturalnya akan rasa resah. Akan secara naturalnya akan rasa uh, tak tenang dan tak tenteram. Ah uh, ini kan saya uh, beritahu satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uh, innal abda idha adnaba dhanban kanat nuqtatan sawda'un fil qalbihim. Kalau ada orang yang buat kesalahan, dia seperti satu titik hitam dalam dalam hatinya. Fa intaba saqala qalbuhu wa inzada zadat fahuwa ran. Maksudnya, um, kalau dia apa tu fa'inta basa kula kalau dia bertaubat hatinya akan kembali bersih balik polish balik jadi bersih jadi kilat balik subhanallah taubat eh hari-hari kita taubat kita buat dosa hari-hari buat dosa musibat mana ada satu hari tak buat dosa ada tak orang kata oh satu hari ni aku tak pernah buat dosa kita tak tahu Mungkin dosa yang kita tak sengaja, dosa yang kita sengaja, dosa yang kita cakap sesuatu tapi teguh dia satu. Kita tak tahu dosa apa kita buat. Jadi kita taubat. Bila kita taubat tu, apa jadi kita bila kita taubat, dah hati kita kembali bersih. Lepas tu wa in zada zadat fahuwar ran alladhi qala qala Allah taala baran ala qulubihim ma kanu yakhsibun yaitu ayat yang ke-14 Allah kata bila dia dah melakukan dosa berterusan tambah titik hitam tu tambah tambah awak ambil kertas tu kertas awak tulis titik hitam banyak-banyak banyak banyak-banyak dengan marker tulis-tulis akhirnya akan jadi hitam semuanya maka hati tu jadi keras bila hati jadi keras penipuan yang sedikit pun kita tak rasa Kan? Sebab apa dah, dah tak rasa lagi. Dah, dah tak nampak polish dia. Kan? Benda bersih, kalau nampak satu benda kotor, kita nampak. Benda kalau dah kotor, kita nampak satu kotoran tu tak kata je dah. Sebab benda ni memang semua dah, dah kotor. Eh, subhanallah. Jadi kita nak minta, kita nak minta dengan Allah SWT, iliyun. Iliyun ni kita bermarkum, yashaduhul mukarrabun. Iliyun di sini ada berbagai tafsiran. Daripada Ibnu Abbas, ada riwayat yang mengatakan dia adalah tempat roh orang-orang mukminin. Jadi tempat iliyu ni adalah tempat uh, di mana roh-roh orang mukmin, orang yang percaya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tak tipu ni orang percaya pada Allah. Sebab dia tak tipu sebab dia percaya Allah nampak. Dia percaya la'allakum tattaqun. Ingat tak dia, dia ada God consciousness. Dia tahu Allah dia peka dengan Allah. Allah nampak. Kalau orang tak nampak pun Allah nampak, Allah tahu isi kandungan hatiku, Allah tahu niat hatiku. Jadi Illyu ni tempat orang-orang yang mukmin. Lepas tu adalah satu riwayat dari Ka'ab bahawa ianya adalah langit ketujuh. Nah Illyu adalah satu tempat yang mana dia paling tinggi, subhanallah. Dan ada lagi uh, yang mengatakan ia dia satu tempat tinggi lagi mulia. Tak tahu di mana tapi satu tempat yang mana uh, dia adalah tempat yang tinggi dan mulia. Illyu tempat perkataan Ali Orang yang nama Ali ni memang macam dia tinggi. Eh, Iliyin berada di Sidratul Muntaha. Ha, subhanallah. Di tempat yang mana Allah SWT ada. Iliyun adalah tiang arus yang kanan. Jadi ada banyak tafsiran eh. Ha, apa tu maksudnya Iliyun. Tapi yang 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 kita tahu adalah yang yang apa yang pasti adalah Iliyun adalah tempat yang mulia. Yang mana kalau kita buat sesuatu kita rugi. Kita kalau berikan orang kita rugi dari segi material. Kerana okay, Kita kalau berikan lebih, kita akan rugi dari segi material. Tapi dari segi ganjaran, Allah SWT beritahu Allah akan naikkan darajat kita Eliyul, tempat yang tinggi. Maksudnya di sini kita tak akan rugi apa-apa. Allah akan berikan kita sesuatu yang mana uh, dia lebih tinggi. Dan bukan hanya di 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 di, di akhirat saja. Kadang-kadang kita fikir, oh aku kalau buat ni kita dapat yang di akhirat je. Akhirat ni muslimin dan muslimat. Kita kalau nak tunggu benda akhirat. Lama tu nak tunggu akhirat Tak datang-datang pun pahala kita Tak datang-datang Benda dia pahala tu ketenangan tu datang di dunia Akan datang di dunia Rasa di empat tu Allah akan berikan pada kita rasa dunia Di dunia Kila Kita kalau buat benda yang betul Kan kita rasa lega kan kita rasa macam happy Kita rasa tenang Itu maksudnya Allah SWT berikan kita ganjaran Allah berikan kita ketenangan di dunia Ber Jangan tunggu akhirat Buat baik Kadang kita buat baik. Orang tu tak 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 bilang thank you pun Ustazah. Tapi awak buat baik kerana Allah kan. Allah berikan awak ganjaran. Allah berikan awak ketenangan sekarang juga. Kita kadang-kadang minta apa tu tak buat salah. Tapi kita minta maaf, kita minta maaf je. Tak apalah tak nak gaduh. Kita minta maaf. Orang tu pun tak buat dak je. Tak kisah pasal kita. Kan? Rasul macam geram. Alamak kita dah minta maaf. Dia tak buat. Padahal tu salah dia. Tapi kalau kita buat kerana Allah SWT. Allah letakkan dalam diri kita rasa ketenteraman. Dan Allah akan kasihkan kita benda-benda yang baik. Lihat aja, Lihat aja. Allah kata tak apa. Orang tu tak bilang oh, thank you pun tak apa. Tapi Allah letakkan dalam hidup kita kebahagiaan anak-anak kita semua, mungkin pelajaran, tengok pelajaran okey ke, kita lihat anak-anak uh, kita mungkin uh, akhlak dia baik. Pernah tak tengok budak-budak? Saya hari tu budak-budak exam. Anak saya umur 11 tahun dengan yang yang uh, yang yang first tu lah ya. Eh. Yang first tu 11 tahun dengan 9 tahun. Exam tu macam tak payah, saya tak payah cakap, tak payah apa semua, ambil buku, belajar, balik belajar, belajar saya belum balik rumah dia mereka dah balik uh, Umi we study this ready we do homework ready saya kata baiknya subhanallah saya nak nak fikirkan budak-budak ni dulu pun nak kena teriak eh dah buat homework belum dah apa sekarang macam otomatik pula bila otomatik ni kita jangan heran. mungkin ada sesuatu yang kita buat Allah mudahkan kita dalam daerah a -a, dalam dalam perkara lain saya selalu percaya ni Kadang-kadang kita buat eh kadang-kadang kita masa kita tak de, tak boleh dengan anak-anak, kita buat benda lain, kita berkhidmat, kita tolong orang lain. Nanti Allah akan gantikan dengan barakah dengan waktu kita dengan anak-anak kita. Nanti kita tengok anak-anak kita semua masya-Allah, anak-anak kita Allah uruskan eh sebab kita jaga Allah ya ihfaska. Kita jaga, kita jaga benda-benda kita jaga masa orang lain, Allah akan jaga anak, anak kita. Jadi untuk yang yang kat luar tu ada ibu-ibu yang mungkin bekerja ada yang tak boleh tengok anaknya Berapa jam sampai datang balik pukul 6 tu ada masa ada seorang doktor dia bilang saya saya ada masa 15 minit je saya dengan anak saya. Dia seorang lelaki eh. Dia bilang saya tak ada anak apa tu am um, isteri saya seorang guru, saya seorang doktor, tak ada masa untuk anak-anak. Saya cuma ada 15 minit je sebelum tidur. Saya kata 15 minit tu subhanallah kualitinya kalau kita spend the most kalau kita kita memang Allah nak letakkan barakah dalam 15 minit ni insya-Allah. Awak seorang doktor. Seorang doktor ni dia membantu orang lain. Betul tak? Ah, ha, kita tak boleh doktor kerja sejam dua jam. Doktor dia kerja berapa jam kan? Bila dia kerja Allah jaga anak dia. Allah jaga anak dia sebab dia bantu orang lain Allah akan jaga untuk bantu dia kita kita kapasiti kita ni kebolehan kita ni, keupayaan kita ni terhad muslimin dan muslimat, kita kena percaya dengan keupayaan Allah SWT yang tak terhad Allah there's no limit, Allah dapat bantu kita. Kita buat baik. Allah hantar lagi. Allah buat semua okey. Allah tengok eh, eh eh kita tengok eh aku tak fokus pun tapi semuanya okey. Sebab apa ya? Sebab apa kita fokus pada orang lain. Ini yang kita sebagai seorang Islam kita percaya pada pada ini insya-Allah. Dan lagi satu yang saya nak ingin terangkan di sini mengenai uh, ini kita dah cakap tentang uh, apa tu si jin eh tentang si jin dan si jin mana uh, dia adalah tempat yang terendah dan uh, ada lagi satu ni saya nak tanya uh, saya nak uh, terangkan mengenai eh uh, tentang uh, ahli syurga dengan apa tu uh, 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 tentang ahli syurga. Dan seperti mana sabda Nabi SAW daripada Ibnu Umar In, inna adna ahli jannati manzilatan lamanyanzuru fi mulkihi masirat alfaisana Maksudnya aa, di sini sesungguhnya yang paling rendah darjat ahli syurga ialah orang yang dapat melihat hak miliknya sejauh perjalanan 2000 tahun. Aa, itu syurga ni luas eh muslimin dan muslimat syurga ni luas ada banyak darjatnya. Jadi aa, kalau kita aa, di syurga tu ada perjalanan 2000 tahun tu hu, panjang tu masya-Allah luas eh subhanallah. Tadi itu uh, kalau kita nak cakap macam hotel satu star lah, one star gitu kan. Uh, jadi yang paling dekat adalah orang-orang yang mana laman yang ila Allah Azza wa fil yaumi maratain. Orang yang mana dia dapat melihat kepada Allah satu hari dua kali. Ada appointment dengan Allah dua kali dapat melihat Allah tu maksudnya syurga yang paling paling tinggi subhanallah. Lihat um kalau kita lihat yang eling dengan si Jin ini uh, dalam surah yang mana Allah Allah beritahu kita uh, dosa yang kecil sahaja dosa yang mana kita tipu orang tapi um, orang tak tahu itu sahaja benda-benda kecil ni Muslimin dan Muslimat kadang-kadang yang dapat meningkatkan derajat kita kadang kita fokus pada uh, pergi Umrah pergi Haji. Solat sunat Memang tidak dinafikan Memang uh, solat-solat ibadah-ibadah ni semua Masya Allah memang bagus Tapi kadang-kadang kita buat Tapi perkara-perkara kecil ni lah Yang kita terlepas pandang Dan perkara-perkara kecil ni lah Yang membuat kita uh, Mungkin uh, Dapat uh, Maksudnya titik hitam dalam dalam hati kita Yang membuat kita rasa Uh, ada noda-noda uh, uh, kesalahan, dosa yang kita bawa Yang mana na'uz min zalik lah Mungkin menjadi sebab Mesebab yeah, yang mana orang-orang um, masuk neraka Jadi kita tidak mahu macam itu Kadang-kadang kita fokusnya pada benda yang besar Aku dah solat apa, aku dah pakai tudung apa Aku dah pergi haji apa, aku dah pergi umrah Jadi aku dah settle lah Jadi aku ni takkan masuk uh, neraka Sebab apa? Aku dah buat semua kewajipanku Bukan benda-benda besar ni Kadang-kadang benda-benda yang kecil ni kadang benda yang kita rasa um, penipuan kecil-kecil benda-benda yang kita rasa tak happy semua ni benda-benda kecil ni lah yang kita kena fokuskan. Jadi harap-harap insyaAllah pada bulan Ramadan yang akan datang kita fokus pada benda-benda yang mikro ni. Benda-benda yang kita mungkin terlepas pandang. Benda-benda yang mana kita benda-benda kecil ni kita yang, yang mana mungkin terjadi kerana benda kecil ni kita tak dapat masuk syurga ni jangan jangan sampai macam gitulah eh jadi kita doakan kita doa banyak berdoa jadi surah mutaffifin dia macam seperti yang satu yang hadis yang saya beritahu minggu lepas mengenai siapa yang beri siapa orang mukmin yang berikan minuman kepada orang mukmin yang kehausan satu teguk air je. Allah SWT akan beri pada hari kiamat, um, kita akan minum ar-rahikul maktum, arak yang bertutup rapi. Siapa yang orang mukmin yang beri makan kepada mukmin dalam keadaan lapar, Allah akan memberikannya makanan dari buah-buahan syurga. Ha, jadi siapa yang berikan pakaian kepada orang mukmin, maka Allah akan berikan pakaian dari pakaian hijau syurga. Jadi ini kita jadi motivasi kita dalam bulan Ramadan untuk banyak memberikan Uh, minuman, uh, makanan Yang masuk saya makanan ni kadang-kadang kita berikan kepada orang yang dah Dah cukup makan dah Dah terlebih makan Kita cari orang-orang masih ada di Singapura ni Orang-orang yang mana homeless Orang yang mana mereka Mungkin kais pagi makan pagi Kais petang makan petang or, Ataupun orang-orang yang mana Belum tentu dia ada makan ke tak masih ada orang-orang seperti ini jadi kita reach out lah kita cari orang-orang ni kita berikan makanan berikan pakaian eh berikan makanan yang apa kita suka jangan berikan belen-belen kadang kita nak berikan kita uh, so kita sedekah saja tapi sedekah kuih-kuih yang dah basi ataupun kuih-kuih dah lemau makanan dah basi baju yang dah kotor baju yang dah berkekuning-kuningan kita kasih orang itu maksudnya kita kalau kita nak, nak yang terbaik daripada Allah SWT kita berikan yang terbaik kepada kepada manusia Okey. Jadi di sini juga dalam surah Al-Mutaffifin Allah akhirkan surah ini ya. Eh. Kita rumuskan surah ni dengan orang-orang yang mana dia orang-orang yang buat dosa ni dulunya dia pernah ketawakan orang yang beriman. Umpamanya seperti Ammar ibn Yasir, seperti Sumayya uh, bin uh, bintu seperti Khabab, uh, seperti Bilal ibn Rabah. Ini adalah orang-orang yang mana uh, mereka tidak ada nama, tidak ada uh, pangkat. Dan mereka diketawakan, mereka dipersendakan kerana mereka memasuki Islam Eh, Kadang-kadang kita pun dalam situasi yang sama Orang ni dia bila aa, berbual dengan kita dia talk down Dia maksudnya dia lihat kita ni macam kita ni aa, tak faham Kita ni macam aa, kau mana faham ni semua orang-orang kita yang faham Orang kau tak faham Dia macam lihat kita ni rendah tapi di sini Allah SWT memberitahu orang-orang ni semua nanti nanti kita di syurga kita sendiri fal yaumal ladina amanu minal kufari yadhakun. Orang-orang nanti pada hari kiamat orang-orang yang beriman yang akan mentertawakan orang-orang kafir itu. Maksudnya kita ni nanti dunia ni akan terbalik Kadang-kadang di dunia ni Sekarang kalau kita tengok zaman sekarang Kita buat baik orang ketawakan Orang panggil kita kolot Orang panggil kita apalah Dah zaman macam gini pun kau nak buat macam gini Apa kita modern sikit lah Tapi nanti tak apalah eh, Kita buat saja apa yang benar Kita buat saja apa yang betul Nanti insyaAllah Allah akan faham Allah, akan, Allah faham Allah tahu Dan nanti di akhirat semuanya akan nyata Apa yang benar dan apa yang apa yang betul jadi ni semua kesimpulan lah daripada surah Al-Mutafifin Supaya kita jangan menipu orang Jangan menghina orang Dan kita kalau buat jahat Maka nanti kita akan ada dalam keadaan yang hina dan gelap Bukan sahaja di akhirat tapi di dunia juga Dan kalau kita aa, kita sesuai lah Keadaan kita di dunia ni dengan akhirat ni sesuai dengan apa yang kita buat Kita buat jahat kita akan dapat rasa gelisah Kita akan rasa Uh, sempit, kadang rasa uh, dada kita akan rasa jiwa kita akan rasa susah, resah dan kalau kita buat baik di dunia ni juga kita akan rasa kesenangan, ketenangan dan di akhirat juga kita akan dapat rasa ketenangan dan dan uh, kesenangan di akhirat. Jadi nikmat-nikmat yang Allah SWT berikan di syurga ni muslimin dan muslimat dia tak ada sukatan, tak ada larangan, tak ada apa-apa. Jadi kalau kita susah di dunia ni sekejap tapi nanti di di syurga nanti kita dia berkekalan nikmatnya. Jadi jangan sampai kita putus asa, jangan sampai kita aa, surah Al-Mutaffifin ni mengingatkan kita kita ada kehidupan selepas kematian kita iaitu di aa, kehidupan kita di alam barzah dan kehidupan kita di alam akhirat. Jadi kalau kita buat nak tipu pun ingatlah konsekuensinya akibatnya sampai ke akhirat eh dan kalau kita nak buat baik akibat dan konsekuensinya sampai ke akhirat juga. Eh, insyaallah di sini sahaja muslimin dan muslimat kita insyaallah sambung uh, minggu hadapan dengan surah yang baru insyaallah surah Infitar dan insyaallah kita akan habiskan juz amma uh, InsyaAllah lah dalam beberapa minggu ini. Okey terima kasih muslimin dan muslimat. Kita jumpa nanti insyaallah wabillahi taufik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.